Selamat tahun baru kepada semua penonton kita. Kita nak cuba satu barang yang baru. Hari ini kita dapat barang daripada TikTok. Kita nak buat cuci kereta yang kita tengok. Kita nak buat review dia punya shampoo kereta. Okey, so saya pun tak pernah jumpa benda ni. So saya nampak orang viral, saya pun minta lah. Saya minta dia hantar. So kita tengok apa yang ada kat dalam. Ini ialah 2-in-1 car shampoo daripada Dr. Chemist. So kita akan cuba. Dan kita minta lagi satu barang, iaitu Dr. Chemist water coating. Water coating. Sebab saya memang menyampah kereta saya kalau selalu hujan kan. Sekarang dah musim hujan kan. So bila musim hujan, apa yang terjadi ialah kereta-kereta akan ada kesan-kesan lah. So tengok sama ada water coating ni akan berkesan atau tidak. So ini ialah video part 1. Jangan lupa tengok video part 2 untuk water coating lah. Water coating lepas kita cuba beberapa hari lepas hujan baru kita boleh tahu berkesan atau tidak. So kita cuci kereta dan kita lihat. Jom. Ini keadaan kereta sebelum kita cuci. So boleh tengok. Ini dia. Ada kesan kotoran lagi. So atas kereta pun sama. Boleh nampak ada kesan-kesan ni. So kita tengok sama ada dia boleh hilangkan tak. Okey, review cuci kereta kita sudah jadi. Sorry, review shampoo kereta dah jadi review cuci kereta. So langkah pertama selalunya ialah bagi air untuk keluarkan kesan kotoran, abuk-abuk daripada atas ke bawah. So sembur daripada atas. Lepas tu sampai ke bawah lah. Ada yang suruh cuci tayar dulu. Itu pun lagi satu cara. Ada orang yang suruh cuci tayar dulu sebab dia takut kesan abuk daripada tayar naik ke badan, ke body. So yang paling selamat ialah kita tembak dengan air dululah bagi abuk-abuk semua hilang. Lepas tu baru kita mula cuci daripada atas. Itu cara saya lah. Dia tak ada betul, tak ada salah. Hanya sama ada anda seorang yang lebih fasi ataupun kurang fasi. Kalau anda nak cuci tayar dulu, boleh. Tapi anda kena guna satu tong sabun yang berlainan. Saya malas, saya guna satu tong saja. Jadi, saya cuci tayar pada yang tak akhir lah sebab tayar paling kotor kan. Tapi make sure korang bilas dengan air, tembak dengan air sampai tak ada kotoran lah yang akan naik pada body. So ini cara tradisional lah. Saya cuci kereta setahun sekali, mungkin dua. Masa dapat kereta baru. So boleh rasa sebelum cuci, body dia memang sangat-sangat kesat. Sebab dah lama tak wax, tak polish. So bila anda tak wax, tak polish, badan kereta memang sangat kasar, kasar, kesat. Okey, saya di sebelah sini. Sabar. Okey guys, kita mulakan review shampoo pula. Boleh nampak dia punya shampoo memang berbuih lah. Berbuih, bagus. So, kita masukkan benda ni. Kita mulakan cucian daripada bahagian atas kereta lah. So, saya kena panjat. Kereta tinggi. Jangan main-main. Saya panjat, jangan jatuh tergulik dah. Alright, saya bagi tahu apakah first impression saya menggunakan shampoo ni. Boleh tahan dia punya shampoo. Agak senang untuk menghilangkan kotoran. So rasa dia boleh tahan. Kalau kita rasa kat tepi ini untuk demo lah. Kau nampak tak? Terima kasih bersama saya pada tahun baru untuk cuci kereta, jangan main-main. So masa kita cuci, tengok dia punya shampoo boleh tahan dia punya rasa. So dengan cepat dia menghilangkan rasa kesat, kotoran semua boleh hilang dengan cepat.
So tak payah menggunakan tenaga, kuasa dan apa-apalah kebolehan anda. Dengan biasa je kita cuci. So daripada atas ke bawah, daripada atas ke bawah. Memang senang, memang senang nak hilangkan kotoran. Biasa kalau kita pergi car wash, bangla-bangla tu semua tak akan cuci bahagian atas dengan baik. Dia asalkan macam sepintas lalu je. Ha, dia gosok pun main-main je. So, kita pada tahun baru kita nak cuci dengan lebih komprehensif, lebih mendalam. Saya pergi ke sebelah sana. Korang tunggu sekejap. So sambil kita cuci kereta, kita sembang sikit kereta yang ini. Sudah berusia 1 tahun, saya tak buat coating, saya ada pergi polish dan wax sekali lah. Polish dan wax sekali masa mula-mula dapat kereta, ada beli coating yang murah-murah daripada Shopee tu. Hello, nampak saya ke? Harap-harap nampak. So beli kat Shopee, kita letak. Boleh tahan dia tahan lebih kurang 1-2 bulan. Lepas tu dia hilang. Lepas tu kita cuci kereta, kita letak lagi. So sekarang saya nak cuba water coating yang jenama Dr. Chemist ni. Nak tengok sama ada dia boleh tahan berapa lama. So korang jangan lupa pergi cari video part tu. Lepas 3-4 minggu saya akan bagi satu feedback, sama ada dia masih berkesan ataupun kita kena buat lagi. So tak ada barang dalam dunia korang bersama aku bagi sikit pengetahuan, kita sharing sikit. Tak ada apa-apa coating yang boleh tahan. Dia orang boleh cakap claim coating yang 8,000-9,000. Kalau anda tengok video pertama saya, saya dah buat kajian di mana kesemua jenis coating adalah berdasarkan silika, apa nama dia, saya dah lupa. Silika sesuatu. So dia menggunakan bahan yang sama, hanya kelikatan bahan yang dia beri pada anda dalam botol tu berbeza. So sebab tu ada yang harga mahal, ada yang harga murah. So yang murah tak tahan lama lah. Yang mahal tahan lebih lama. Tapi pada dasarnya, berdasarkan pada kajian saya, semua pakar-pakar cuci kereta berkata kalau anda dengar betul-betul jangan salah dengar tau. Kalau anda meninggalkan kereta anda di luar dalam matahari, katakan biasa anda parking kat luar, dia boleh tahan lebih kurang paling-paling lama pun 1.5 tahun sahaja, sebab matahari akan menghilangkan barang. So matahari akan menghilangkan lapisan silika oxide. Ya betul, silika oxide tu. So tak kisahlah kau beli yang 300, 500, 1,500, 6,000, 9,000. Pernah saya dengar ada coating sampai 9,000 lebih. Coating je tau, bukan cuci kereta. Coating je. So kalau atas matahari memang hancur. 1.5 tahun kena pergi buat top up. Sebab tu dia orang yang buat coating tu, dia pandai. Dia kata apa? Warranty 5 tahun. So untuk dalam masa 5 tahun ni, kereta anda kalau tak kilat, anda boleh datang balik dan anda boleh minta apa? Minta dia buat maintenance. Maknanya dia buat balik lah. Bila dia buat balik, maknanya coating dia dah hilang lah, betul tak? Okay, so dengan cepat bila kita cuci kereta, walaupun sedikit, saya memang fasih. Saya memang nak bilas dengan air supaya dia tak ada nanti kesan-kesan sabun pula ke atas. So saya cuci setengah, saya akan buat bilas. So ini yang paling penting. Kalau tak ada, kereta mesti ada kesan-kesan sebab kita lambat. Saya memang sembab kerja. Saya buat kerja memang lambat. So kau tahu kelemahan sendiri, kau mesti tahu macam mana nak cover lah. So saya biasanya cuci atas sikit, saya akan bilas, keluarkan sabun supaya tak ada kesan-kesan sabun atau kotoran di atas kereta. Itu kelemahan saya, tapi saya ada strategi saya sendiri. Korang punya strategi macam mana juga? Bagi komen, bagi share.
Saya nak tengok macam mana anda cuci kereta pula. Okey, tak ada betul, tak ada salah. Hanya konsep dia ialah tak mahu kotoran daripada atas sampai ke bawah lah. Ada orang yang suka cuci pintu dulu. Dia cuci pintu, lepas tu dia cuci atas. Kotoran sampai kat pintu balik lah. Betul tak? So, saya cuci atas, saya bilas. Kotoran turun. Lepas tu saya buat kat bawah pula. So, saya bilas dengan teliti supaya tak ada apa-apa kesan sabun kat bahagian body kereta. Lepas tu saya teruskan sabun. Okey, tempat yang saya belum sabun lah. So, belum habis cakap pasal coating eh. So, coating tu silika oxide boleh tahan 1.5 tahun kalau kereta anda dalam matahari. Kalau kereta anda selalu pergi kerja parking kat basement, korang yang kaya raya sikit, lepas lah mungkin 3 tahun, 4 tahun lah. Tapi kalau 5 tahun yang boleh tahan, memang kereta anda parking bawah basement kat rumah, bawah basement kat bawah basement kat rumah, bawah basement kat office. So korang memang orang yang sangat-sangat nasib baiklah. Korang kerja peringkat atasan kan. Korang kerja level executive kat atas. Company bagi parking memang baguslah. So tahniah pada korang. Pada korang yang nak menolong orang miskin macam aku ni, boleh bagi super thanks dekat bahagian YouTube. Kalau bahagian TikTok ada bahagian gift. Kau nak bagi gift boleh. Okey, terima kasih banyak. Sebab korang berrezeki. Boleh sharing sikit. So, saya akan turun, lepas tu saya turun ke bawah sini. Dan kita teruskanlah. Okey, proses dia dari atas sampai ke bawah. So, untuk video ni saya cuci sebelah sini dulu untuk korang tengok, lepas tu aku teruskan sebelah sana. Tak ada mencungak-cungak aku. Mati tergulik. Ingat konsep dia daripada atas ke bawah. Sebab banyak kotoran yang kita tak nampak. So saya nak cerita sikit pasal cat kereta Ativa ni. Tak ada orang yang cerita bagaimana macam ni lah. Hanya saya seorang. Cat Ativa ni memang boleh tahan lah. Terutamanya warna hitam ni. Kalau nak banding dengan Honda Civic FC. Kawan saya pernah dapat kereta 1 tahun lebih. Dia cuci kereta, dia kata, cat ni memang nipis lah. Cat saya boleh tahan lagi. Saya cuci kereta setiap minggu. Saya pergi pada car wash. Car wash yang macam drive-thru tu. Saya cuci car wash drive-thru. Sampai hari ni, cat masih berkilat lagi. Tapi saya nak beritahu, saya ada buat buat coating lah yang beli murah-murah daripada Shopee lah. RM15, RM20. So yang ni pun Dr. Chemis . Saya tak pernah cuba brand yang ini. So korang kalau nak beli, nak cuba, tekanlah kotak apa. Kali pertama buat TikTok . Kotak kuning, beg kuning. Pergi tekan. Jangan tak tekan . Support channel kita sikit. Terima kasih banyak. Pergi pada kawan-kawan dekat YouTube, sila pergi ke TikTok saya. Tekan link, nanti saya akan letak link. Dan tekan beg kuning untuk beli barang tu. So biasa macam ni, saya akan perah kat tempat tepi lah . Korang tak nampak. Perahkan kotoran daripada sponge. Saya akan bilas kereta lagi. Saya memang sembab buat kerja. So lepas tu saya cuci sponge macam ni sebelum saya masukkan balik. Supaya sponge tak kotor. Ini macam ajar kelas tadika nak cuci kereta pula. Banyak orang semua dah tahu. Kita nak betul-betul je. So, relax lah. So, dari segi cat Ativa memang saya rasa lebih tebal lah daripada cat Civic FC. So, memang best. Kadang-kadang bila kita cuci kereta sendiri, kita tahu setiap pelosok kereta, kita dah cuci. Bila pergi drive tu, nampak bangla dia cuci, memang menyampah. Tapi apa boleh buat? Kita tak ada masa, kita tak ada tenaga. Kita nak kereta bersih dan kena musim hujan. Mana boleh cuci cat air? Patah tulang. Betul tak?
Okey, so dah nampak ini dia kesan lepas cuci eh. Lepas cuci ini kesan daripada hasil shampoo Dr. Chemist. So saya rasa sikit ah. Tengok dia punya rasa sudah licin. Okey guys, kita sudah cuci pusingan pertama. Ini pusingan kedua eh. Ha, saya nak bagi sikit tips lah. So pusingan kedua saya memang OCD sikit. Apa saya akan buat je lah. Biasa semua kotoran kita dah kira dah hilang. Tapi kena tengok eh. Masa dekat sini. Boleh nampak tak air menitis di sini. So biasanya sini ada kotoran yang termakan kat dalam. So saya akan gosok kali kedua di tempat-tempat macam ni. Ha, dengan lebih mendalam supaya akan hilangkan kesan-kesan dia lah. So korang mesti perhatikan kereta korang lah. Biasa mana akan ada aliran air masa waktu hujan, kotoran semua akan ada garisan-garisan hitam kan. Satu di sini, lagi satu di sebelah sini. Boleh nampak? Ha, yang ni aku tunjuk dengan sabun. Ha, sabun akan menurun macam ni kan. Ha, so sini akan ada satu garisan, sini pun ada satu garisan ke bawah. So kita nak gosok dalam sikit supaya kotoran-kotoran yang degil macam ahli politik ni semua kan. So kita nak hilangkan dari atas sampai ke bawah lah. Kita dah bersih, so tak ada hal. Kita boleh cuci bawah ke atas, atas ke bawah, macam mana pun boleh. Kalau korang OCD sikit, cuci lagi sekali lah. Boleh lah, sabun besar kan, boleh cuci banyak. So cuci lagi sekali lah. So itulah tips kedua eh. So kita ambil perhatian pada area yang penting dulu sebelum kita buat cucian kedua di seluruh pintu. So daripada atas ke bawah, di tepi-tepi pintu ni, kat pangkal-pangkal ujung-ujung ni semua. So kita buat sekali lagi. Lepas tu puas hati lah. Betul tak? Bila kita cuci kereta sendiri, kita nak puas hati. Bukan nampak bersih je, nak puas hati. So saya ke belakang sebab kat belakang biasa daripada adalah biasa teori yang sama, konsep yang sama daripada tempat-tempat yang anda rasa selalu anda nampak ada kesan-kesan aliran air daripada atas ke bawah kan. So itulah tempat-tempat yang harus kita fokus pada cucian kedua. Korang tak tahu kan. Tapi banyak orang yang budak lelaki yang cuci kereta, dia akan cuci 4-5 kali lah. Budak yang sayang kereta, dia tak sayang bini, dia sayang kereta. Jangan main-main. Bini-bini yang tengah tengok video ni, jangan unlike eh. Bagi like juga. Sebab kita ingat korang masa cuci kereta, berapa sayang kita apa ni, kita gosok. Jangan main-main. Semua bini-bini akan geram dengan uncle ni. So sama di sebelah sini. Saya di pangkal handle pintu, tempat buka pintu, dan ke bawah di sebelah sini, ke bawah dan seluruh kereta lah. Terutamanya di bawah cermin. Cermin yang ni memang saya dah lama dendam dengan dia, nak cuci ni, nak gosok sampai kilat. Jangan bagi can macam ahli politik. 5 tahun tak suka tukar. Semua cakap boleh buat tak boleh. Alright. So kita dah buat. Dah bersih, dah kilat, dah cuci dah. So sekarang kita boleh bilas air untuk kali terakhir. Lepas tu kita keringkan kereta lah. So kereta Activa ni memang kecil. Memang senang untuk dicuci. Dan masa korang cuci kereta, jangan lupa cuci nombor. Cuci nombor, bagi nombor tu naik. Siapa tahu ada rezeki. Dapat kereta baru. Dapat kereta kedua. Boleh beli kereta-kereta main-main. Apakah kereta main-main yang kita boleh beli? Misal kata Daihatsu Kopen. Boleh bawa isteri naik genting buka bumbung. Apa lagi kereta yang main-main yang kita boleh beli? Kita boleh beli Daihatsu Tanto. Boleh bawa orang tua, naik wheelchair pun boleh. Masa korang hantar ke hospital ke,
ke rumah saudara ke. Orang tua memang kalau ada wheelchair susah nak turun naik kereta, betul tak? Ha. So nombor mesti cuci eh. Cuci dengan bersih eh. Ha. So seperti biasa bilas daripada atas ke bawah. Dan kita double check. Double confirm adakah kesan-kesan itu masih ada. Ada ke tidak. Kita tengok dengan teliti. Biar dia kering sekejap. Kita cuci belah sana. So kadang-kadang cuci kereta merupakan satu terapi eh pada orang lelaki, bukan orang perempuan. Orang perempuan bila dia cuci kereta dia marah. Kenapa dia marah? Macam orang jiran saya. Masa dia cuci kereta dia marah anak dia. Kau tak nak cuci, kau pemalas. Hari dia cuci kereta. Hui. Dia punya energi masa dia cuci kereta memang marah gila. Aku rasa lebih baik jangan cuci lah. Bila buat satu barang kalau marah, baik jangan buat. Okey. Hampir siap ni. Hampir siap. Bersabar sikit. Aku tak sampai lah. Aku kena ke sana. So pada korang-korang yang ada ibu-ibu ataupun isteri-isteri yang nak volunteer cuci kereta, tapi masa dia cuci kereta dia marah, baik korang cuci sendiri. Jangan korang menaikkan darah dia orang. Okey, Angka dah terlajak, terlepas satu tempat kat sini. Angka kena datang balik. Okey, masa kita cuci kereta, dekat bahagian depan kan ada radiator, betul tak? Ha. Okey, korang boleh ambil air, boleh tembak kat radiator. Eh. Tapi korang kena pasti mana area radiator korang tau. Jangan asalkan tembak dalam enjin je, mampus. Korang kena pasti, korang kena tengok dengan betul mana radiator dia. Korang tembak radiator. Kenapa? Ini akan menyejukkan lagi aircon anda. Okey, ini tip juga. Tips yang boleh menolong anda menyejukkan kereta. Kalau ada bini yang panas baran, baik korang tembak lama-lama. Tak apa. Radiator ni fungsi dia ialah untuk menghilangkan haba daripada saluran aircon eh. Tapi kadang-kadang oleh kerana kita selalu jalan jauh apa, ada abuk, ada daun, ada kotoran, semua tersekat, maka dia punya fin-fin, dia punya sisik-sisik dalam radiator tersumbat. So bila dia tersumbat, kita tak boleh, aku dah habis. So dia punya sisik-sisik akan tersumbat. So baik korang kena pasti mana radiator, boleh tembak. Tembak air 4-5 minit, 3-4 minit boleh. Kau tengoklah sendiri, agak-agak lah. Kalau kita korang selalu jalan kat tempat yang kotor kan. Saya tengah double check. Double check sama ada bahagian atas enjin ni masih ada kesan kotoran atau tidak. So inilah cara yang saya cuci kereta. Kat depan ni biasa ada stone chip lah kena. Aduh, sakit hatiku. Ada satu stone chip. Tapi Angka tak bawa cepat tau. Kereta ni tak pernah lepas 190. Jangan main-main. Angka dulu bawa kereta, jangan main-main tau. Kereta ni tak boleh lah. Kereta ni tak boleh. Kelajuan yang selamat untuk kereta Activa ialah 140 ke bawah. Bukan ke atas eh. Ke bawah. Lepas 140, kereta ni akan goyang. So bila dia goyang, korang jangan goyang. Korang banyak yang datang daripada Myvi tak akan faham eh. Sebab Myvi tu, Myvi yang lama selalunya goyang sepanjang waktu. Okey, boleh tahan dia punya kesan cucian, boleh tahan. Kita nampak dia punya hasil. Boleh tahan lah. Bukan terbaik tapi boleh tahan eh. Dengar betul-betul. Walaupun saya buat review shampoo orang bagi percuma kan, kita kena adil.
Kita kena jujur. Hidup mesti jujur. Jangan tak jujur. So, alright. So, kita dah bersihkan. Kita nak cuci tayar. Lepas tu kita nak keringkan kereta. Bahagian tu tak payah tengok lah. So, nanti saya akan buat lagi sambungan untuk buat coating. Okay, jumpa lagi sekejap lagi. Angka hampir terlupa yang nak buat apa ni? Coating. So, kita nak tengok kesan coating. Sebelum tu kita sembuh air dulu. Kita tengok macam mana air mengalir. So, nampak air mengalir dengan perlahan lah, perlahan. Tengok, air masih melekat saya tepi. Air masih melekat pada body. So, kalau betul water coating tu bagus, berkesan, air akan menghilang, mengalir dengan cepat. So, boleh nampak air segumpal di sini dan air segumpal di sebelah sini. Korang tengok dengan pelan-pelan. Okey, nampak eh? So, setelah sekian lama, air masih melekat pada body kita. Alright, ini ialah untuk bahagian apa nama? Bahagian coating. Kita ke bahagian keringkan kereta dulu eh. So biasa saya punya tip untuk keringkan kereta, kereta masih basah. Saya akan guna kain yang paling kering untuk buat benda ni. Saya akan ambil kain kering, saya akan keringkan cermin dahulu cermin. Kenapa? Sebab kain sekarang dalam keadaan yang paling kering. So, dia paling menyerap air. So, saya paling suka menggunakan kain kering untuk keringkan cermin dulu. Lepas tu, guna kain kedua untuk double confirm. Saya memang fasih gila lah. Tengok. Ambil kain kedua. So, cermin korang, kalau cermin korang memang sentiasa bersih, dia tak ada watermark lah. Kalau cermin korang tak bersih, tak payah buat macam ni sebab cermin korang ada watermark. Okay. So, ini dia tip saya. So, saya nak bersihkan ke semua cermin dulu. Sebelum saya nak keringkan semua cermin dulu sebelum saya keringkan kereta. Bahagian cermin, biasanya saya suka buat atas enjin. Sebab bahagian atas enjin lah yang selalu kita tengok. So, maka kita kena keringkan dengan cepat. Dengan kadar yang sangat-sangat cepat. So, kain pertama, macam microfiber ke apa-apa untuk menyerap air dengan cepat, dengan banyak, dengan kering. Lepas tu kita teruskan dengan kain kedua. Saya suka gunakan kain cotton 100% cotton. So, baju lama ke apa ke. So, korang akan menyerap air-air dia. So, kenapa saya buat atas enjin dulu? Sebab kalau ada kesan-kesan air, memang dah payah dah. Sebab kita tiap-tiap hari tengok bahagian atas enjin dulu tu. Bahagian pintu semua tak berapa obvious, bahagian bumbung tak nampak langsung. Kalau kita SUV tak apalah, tak kisahlah. Tapi bahagian yang kita nak protect dulu ataupun kita nak apa ni, yang kita nak jaga ialah bahagian bumbung. Sebab bahagian bumbung lah biasa cat dia akan terkupas dahulu. Dia paling dekat dengan matahari apa? Betul tak? So, okay, lepas bahagian ni, kita naik ke atas lah. Kita naik ke atas bumbung. So, lepas saya kering, saya akan teruskan dengan buat coating. Okay. Kita akan menggunakan water coating daripada Dr. Chemist. So, kita nak cuba. Kali pertama saya mencuba. Sekejap. Saya nak open. Okay. So, sebelah kanan ada coating. Sebelah kiri tak adalah. Kita guna dua kain yang warna biru. Kebetulan dua kain yang warna biru. Kalau masa saya apply, saya akan apply zigzag lah. Nampak? Secara menegak dua kali. So, kalau korang rasa sekali tak cukup, buat lagi sekali lah. Macam ni. Atas ke bawah. Okay. Lepas dah buat,
kita lapkan dengan kain yang lain eh. Ah, kebetulan warna biru. Kita keringkan. Dah boleh rasa dah dia punya permukaan sangat-sangat licin. Okey, sekejap saya buat kat bawah sekali. Ini untuk body eh. So dia boleh buat untuk tingkap ataupun body. So kau tengok eh, aku buat sampai sini je. Saya buat sampai sini je. Sebab saya nak bagi tengok. Nanti kita tuang air, kita boleh nampak dia punya kesan. Masa kau apply, kau mesti apply. Kau pakai, kau mesti ikut macam ni. Atas, bawah. Lepas tu kiri ke kanan. Okay. Buat sampai kat bawah sekali lah. Tak ada nanti air tak mengalir. Okay, mengikut garisan yang ini. Macam ni eh. Alright, dah boleh rasa dah. Kita keringkan dengan kain yang lain. Boleh nampak dia kilat sedikit. Ada rasa kilat sedikit. Okay, korang kalau nampak suka nak beli, tekan beg kuning. Jangan lupa. So sekarang kita bagi air. Alright, air sampai. Tengok eh. Ha, saya dengan anda sama je. Tak pernah. Woohoo. Air terlalu besar. Saya kecilkan air. Tak ada nanti kelang kabut. Berterabur. Ha. Okey, dah boleh nampak kesan kan? Kita tengok cermin dulu. Tengok air mengalir seperti dia tak melekat. Nampak? Okey, yang tak ada coating nampak air dia melekat. Ha, air dia melekat. Dengan perlahan air dia melekat. So yang ni air tak melekat. Banyak kesan di sini yang melekat. Okey, body pula. Body. Tengok air dia lari. Tadi sebelum ni dia segumpal betul tak? Ha, so yang ni nampak air tak bergumpal lagi. Dia semua hilang. Ha, so kesan kotoran, kesan lumpur. Semua tak akan melekat pada body kita. Ha, yang ini tak ada. Tak ada coating eh, kau tengok. Air dia segumpal. Dengan perlahan. Tapi dia akan hilang tapi perlahan. Ha, lepas tu dia akan jam. Semua akan melekat lagi. Ada kesan-kesan. Kat sebelah sini. Tengok eh. Tengok bahagian atas eh. Tengok. Tak ada setitis air pun. Air di sini masih titis dan segumpal di sini lagi. Walaupun dia punya permukaan sini tak rata. Air tak lari. Dia melekat dengan perlahan. So memang bagus lah. Baru guna sedikit je. Tak banyak. So kalau betul-betul nak coating, 2-3 lapis boleh tahan berbulan lah aku rasa. So jangan lupa kembali. Tengok lepas mungkin 3-4 minggu. Cari video saya buat bagi apakah kesan, berapa lama dia boleh tahan. So jumpa lagi. Kalau nak beli, tekan beg kuning. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, follow. Dan terima kasih bersama kami. Jumpa lagi. Bye-bye. Okay guys, ini hasilnya. Tengok. Begitu kilat sekali. Tapi kena ingat, tadi waktu matahari sangat-sangat terik. Sekarang sangat-sangat mendung. Tapi masih kilat lah. Kereta masih kilat. Cih, ewa-ewa. Okay, saya bagi satu konklusi bahawa produk ini, water coating, memang senang untuk digunakan. Boleh digunakan di semua permukaan. Eh. Plastik, getah, cermin. So, dia senang untuk di-apply lah. Sebab kau tembak mana-mana semua boleh. Semua boleh terima. So, itulah kebaikan produk ini. Eh. Kelebihan produk ini. Okay, nak beli tekan beg kuning. Bye-bye.